Assalamualaikum, hai guys. Kali ni aku berkesempatan pergi singgah ke Dataran Merdeka. Ada auto show. Ramai orang yang tak lepaskan peluang untuk mengambil gambar, video, kenangan dekat sini. So maknanya kita tak perlu nak argue lagi dah tentang tentang produk Remo ni memang berkualiti tinggi dan terbaik. Okey, so maybe saya nak guna sikit tentang Remo ni. Dia punya skor nano carbon ceramic technology. So maybe you boleh explain sikit nano ceramic ni apa fungsi dia. So you have like HD vision when driving at night for a day. Macam minggu lepas aku ada pergi juga event, ada kereta-kereta ni pun ada dekat sana. Yang itu aku kena bayar RM30 sekali masuk untuk dewasa, RM15 untuk kanak-kanak. Jadi bila buat open macam ni dekat Dataran Merdeka, siapa tak pergi, rugilah kan. So if you purchase any Reno Window Film products from us only today, sikit. Nama? Hi, I'm Shana from Reno, Malaysia. Yes, ni Shana daripada Reno, Malaysia.